Okay, welcome back to Nick Abdul Channel. Ini nak tunjuk cara menukar minyak hitam MT9 lah, yang bawa MT9. Okay, mula-mula longgarkan skru buang minyak bawah tu. Okay, boleh gunakan ni ya. Gunakan benda ni sama saya dah. Okay, longgarkan skru lawan jam. Okay, kemudian biar dia keluar dadah. Wah, nampak dadah minyak itu. Dan tunggu sampai dia betul-betul habis. Kemudian kita boleh betulkan sikit. Okay, bagi betul-betul kering. Dan jangan lupa longgarkan skru untuk masukkan minyak atas ni ya. Okay, CP3. Baik. Dah nak kering lah tu. Kemudian sediakan penapis oil filter yang mahal. Okay, oil filter. Right. Kemudian corong nak tambah nanti untuk kita letakkan di sini nanti. Okay, ni corong ni sediakan yang ni untuk nak mudahkan ni lah. Filter ni boleh order lah dalam Shopee lah, kedai kita. Okay, jadi untuk hari ni saya guna Yamaluk. Takkan guna minyak ni fully. Okay, Yamaluk fully synthetic sebanyak 2 point. Kalau kita tukar filter MT9, kita masukkan 2.7 liter. Okay, mula-mula kita masukkan dulu lebih kurang lah. Ni kalau ni setengah, dia 2.7 lebih kurang tu sikit. Kemudian 2 botol habis kita masukkan. Okay, kita masukkan dulu 0.7 ni lah. 0.7 ni kan, ataupun 700 ml. Okay, kemudian yang ni 2 botol eh. Kalau tak tukar ni, tak tukar filter, kita masukkan yang ni setengah, 2.5 saja. 2.5. Yang ni dua-dua full masuk dalam ni. Okay, ini untuk MT9 lah. Okay, Yamaha MT9. Jadi benda ni kita boleh DIY lah, boleh buat sendiri lah ni kan. Minyak apa-apa pun boleh lah, tapi hari ni saya nak cuba Yamaluk lah. Dulu dah pernah cuba, lepas tu saya tukar ke Petronas F700. Tapi memandangkan harga dah naik mencanak F700, cari balik Yamaluk dalam kedai kita Shopee. Ada diskaun sikit lah. Order tukar sendiri lah yang ni. Okay, baik, nanti tengok video yang kedua, kita nak masukkan minyak tu lah. Okay, dah siap nanti jangan lupa masukkan balik skru ataupun nut penutup di bawah ni lah. Di bawah ni nanti kita kuncikan balik. Okay, kita kuncikan balik, kemudian baru kita masukkan minyak yang baru. Okay, kalau di sini dia kata tengok operatus dia punya tu dah. Tu 24. 240 saja. Kan, bukannya sampai 3 botol ingat pun. Okay, tu dia punya ukuran untuk ni dah. Alright, nanti kita sambung video klip yang kedua nanti lah. Okay.